Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Okay. So, saya duduk rajin live ni sebab saya tengah ada masa free lah. Okay, jadi malam ni untuk segmen dunia gelap sejarah lah, Tanah Baru Negara Selatan. Okay, semalam saya dah live, saya bawa tajuk iaitu The History of MCA lah, dan saya ada buat huraian tentang buku berkenaan dengan The History of MCA yang ditulis oleh Hempek Kun pada tahun 1988. Okay, jadi pada malam ni, dengan keluangan masa yang ada ni, saya nak kupas buku saya sendirilah. Okay, iaitu buku Tanah Baru Negara Selatan, yang sebenarnya saya tulis pada tahun 2016. Tetapi sampai sekarang lah saya belum dapat lagi satu kupasan daripada sesiapa yang menulis apa kupasan tersebut di mana-mana website lah. Jadi cuma ada teguran-teguran iaitu kesalahan tata bahasa, itu saja. Tapi daripada segi konten apa yang saya cuba sampaikan dalam buku tersebut, sampai sekarang belum ada lagi orang yang yang cuba menghuraikan apa maksud buku saya lah. Maksudnya belum ada lagi orang yang membedah buku saya lah. Okay. So, buku Tanah Baru Negara Selatan ni saya tulis pada tahun 2016, disebabkan oleh peristiwa di Loyak lah, beberapa tahun yang lalu lah, taklah jauh mana pun, dalam setahun dua lepas lah. Okay, daripada situ saya mula mendapat inspirasi untuk menulis buku ni, disebabkan saya rasa berlaku kekurangan atau orang yang faham bahawa ada kepentingan dalam kita melihat hubungan di antara kaum lah, terutama sekali di antara orang Melayu dengan orang Cina. So, buku Tanah Baru Negara Selatan ni saya dah cerita lebih kurang 3 kali, dan sejak kebelakangan ni lah, dalam masa sehari dua ni, saya tengok macam ramai lah yang duk cari balik buku ni. Dan saya tak tahulah, saya mungkin lepas dalam masa setengah jam ni, saya akan offer lah pada kawan. Saya akan cetak lah untuk kali terakhir. Mungkin saya akan cetak limit lah untuk 20, dan lepas tu saya akan tamatkan percetakan buku ni, dan saya nak bagi buku ni biarlah jadi rare. Walaupun orang kata apa, daripada segi orang kata kalau kita nak buat bisnes ni macam rugi tekanan, tapi saya tak kisahlah benda tu, saya bukan nak buat duit. Yang penting pada saya ialah saya nak sampaikan ilmu dan kajian-kajian yang telah saya buat lah. Okay, so untuk sesi ni, kalau ada persoalan yang nak diajukan lah, boleh tanya, saya buka lah. Tapi jangan tanya dalam masa 15 minit, saya distract. Okay, so buku Tanah Baru Negara Selatan ni saya tulis ada 8 bab. Dia punya muka surat dia bergantung pada font ni lah. Macam buku yang saya pegang ni, saya pakai satu font lah, 178 muka surat. Kalau yang baru tu lebih kurang 150 something lah. Okay, yang cetakan pertama yang kulit putih tu memang ada masalah teknikal lah, sebab saya yang tu buku saya yang first, jadi memang ada banyak kekurangan lah. So ini buku cover yang kedua, iaitu edisi yang kedua. Dan saya cuba huraikan secara asas apa yang patut kita tahu tentang politik dan masyarakat Cina kat Malaysia terutamanya. Okay, dalam bab 5 bab 1 ni saya cerita pengenalan secara asas. Yang kedua ialah asal-usul. Yang ketiga, pelayaran, perdagangan dan penempatan laut. Yang keempat, hubungan Cina dengan Jepun. Kemudian bab 5 ialah komunis lawan Kuomintang. Yang keenam ialah Cina seberang laut. Kemudiannya pecahan-pecahan suku. Dan bab ketujuh ialah perbandingan sifat antara orang Melayu dengan orang Cina lah. So benda ni pada asalnya saya cuba nak terbit dengan satu company lah, tapi in the end dia cakap macam buku ni macam resis. Tapi saya rasa kita yang suka letak satu stigma resis lah, bila satu orang Melayu tulis tentang masyarakat Cina, dia akan dianggap resis.
di USM, dia Cina orang Kuala Pilah. Dan bila dia tengok saya punya reference apa semua, dia kata you boleh sambung untuk paper ni pada buat master lah, buat untuk buat master bagi tajuk ni. Sebab dia kata, dan ini adalah kali pertama lah satu student dia budak Melayu yang tulis bahasa Cina lah. Saya ingat dia cakap memang, tapi memang seriously dia offer lah, so sambung dengan dia untuk buat paper ni under dia lah. Okay, so dia seorang Cina yang saya rasa dia seorang yang open-minded lah. Sebenarnya stigma kita melihat orang Melayu menulis tentang orang Cina ni, sebenarnya kita sendiri yang letak stigma tu lah. Orang Cina dia tak peduli pun, bukan dia tak peduli, dia bagi dia ilmu adalah ilmu lah. Mereka menerima itu dengan lapang dada. Walaupun ada, kalau kita baca dekat Facebook, mungkin ada komen-komen mengatakan satu-satu pendapat tu apabila dilontarkan oleh orang Melayu dianggap resis. Tapi sebenarnya daripada segi penulisan ilmiah, kalau ada fakta, ada hujah yang kuat, mereka takkan bantah. Itu memang style saya tengok orang Cina, memang macam tu dia punya gaya lah. Tapi masalah dia, kita pula suka duk main sentimen kan. Kita suka duk macam fact yang tak boleh, yang boleh mereka bantah, yang menyebabkan mereka kata benda resis. Tapi kalau mereka kata mereka adalah komunis, mereka terima. Adakah? Ada tengok satu orang Cina yang kata kalau kata dia komunis, dia bantah. Malah dalam cerita komunis yang berlaku sekarang ni, dah tempoh seminggu dua ni, kita tengok komen-komen orang Cina sendiri pun berkurangan. Kita duduk pumpang-pumpang bergaduh antara parti politik, siapa ni, dia. Itu masalah orang Melayu ya, tak faham macam mana konsep keilmuan yang cuba dibawa oleh oleh sarjana-sarjana tempatan termasuk masyarakat Cina sendiri lah. So, tak tahulah, pada saya rasa saya tak resis. Saya tak resis. Bukan tak resis macam mana. Saya, yalah, kita pada, kalau kita berpegang pada konsep bangsa, kita mesti nak mempertahankan bangsa kita. So, apabila kita hendak mempertahankan hak-hak bangsa kita, adakah kita dianggap resis? Sudah tentu tidak. Begitu juga dengan orang Cina. Mereka pun mempertahankan hak-hak mereka sebagai kaum minoriti dekat Malaysia yang telah diberi beberapa jaminan oleh kerajaan terdahulu. Dan mereka nak mempertahankan benda itulah. Tapi orang kata biasalah, kalau kita boleh makan lebih, kita akan ambil. Okay. So dalam buku ni yang saya nak ulas kepada kawan-kawan yang mungkin tengok video ni, saya akan buat cetakan dalam 20 saja. So kalau nak malam ni, dan kalau tak ada, kira tak ada lah. Dan saya akan tamatkan cetakan buku ni, dan pertunggulah sambungan dia yang kedua dan ketiga. Dan saya harap lepas ni tak ada lah orang duk tanya abang mana nak cari buku ni apa semua lah. Saya buat ni pasal ada orang duk tanya, masih lagi berterusan lah ada soalan-soalan yang tanya buku tentang buku ni lah. Okay, so saya juga ada share benda ni di blog Kitab Sejarah Melayu beberapa tahun yang lalu lah. Okay, beberapa tahun yang lalu saya ada share. Antaranya ialah siapakah Kuomintang dan Kuominis. Dia sekarang ni yang orang tak faham ialah apakah perbezaan di antara kedua-dua parti politik ni lah. Sebab dia mempengaruhi masyarakat Cina bukan saja di Cina tetapi di tanah Melayu sendiri. Malah dalam, kalau hampa biasa tengok filem-filem yang menceritakan tentang Kuomintang, ataupun ada satu filem lah bertajuk Sayat Sen yang dilakonkan oleh Jackie Chan, ada satu scene tu dia sebut bahawa funder paling besar Kuomintang adalah Cina-Cina yang berada di tanah Melayu. Cina-Cina di tanah Melayu telah diberi pelbagai keistimewaan oleh Kuomintang Cina lah, malah diberi satu kedudukan yang besar. Dan apa yang menariknya tentang Kuomintang ni, mereka adalah satu pergerakan nasionalis yang hendak menjatuhkan kemaharajaan Cina, di mana mereka menganggap bahawa maharaja Cina sudah lagi tidak produktif, tidak lagi dapat melindungi masyarakat Cina apabila Cina sudah kalah dalam perang Candu. Dan disebabkan itu, saya menganggap Cina patut diubahlah. Sebenarnya saya mendapat pendidikan barat, ada saya tulis dalam buku ni, mendapat pendidikan barat di Hawaii, dan dia dipengaruhi, banyak dipengaruhi dengan sentimen-sentimen barat lah. Disebabkan itu dia merasakan bahawa apabila Cina kalah dalam perang Candu pertama dan kedua, jadi Cina patut diubah dan dimodernkan. Disebabkan itulah akhirnya pada tahun 1911, Maharaja Cina terakhir tu, Maharaja, saya tak ingat nama dia, Maharaja Qing tu telah dijatuhkan lah.
Dan maka bermulalah episod di mana sudah tidak lagi diperintah secara autokrasi tapi diperintah secara ketenteraan. Sebab dalam tempoh tu juga, kalau kita baca dalam sejarah China yang begitu panjang tu, terutamanya dalam sejarah moden, wujud pula komunis, komunis yang akhirnya di, di dalam peperangan yang terakhir pada tahun 1949 ataupun Long March, perjalanan ke utara tu akhirnya dimenangi oleh Mao Zedong daripada komunis lah. Punca kemenangan komunis pula sebab dia yang pertama ialah kejayaan komunis untuk menyusup masuk dalam sistem Kuomintang lah. Maka dia jadi macam satu barak yang tidak disedari oleh Kuomintang sendiri. Apabila matinya Sun Yat-sen, kemudian neknya Chiang Kai-shek, Chiang Kai-shek tidak sedar bahawa komunis sedang makan mereka sikit demi sikit lah. Dan akhirnya menyebabkan komunis kalah dan ahli-ahli Kuomintang telah lari ke Taiwan lah. So, benda ni ada efek juga lah dekat tanah Melayu. Semalam pun saya ada cerita, saya dah upload dekat YouTube. Apa boleh cari, apa boleh cari hashtag dia, Dunia Gelap Sejarah. Dunia Gelap Sejarah ataupun akaun saya, si Tanpa Buta, apa boleh tengok kat situ lah. Yang semalam punya video, saya dah kongsi buku The History of MCA tu dan saya ada hurai lah. Okay. dalam buku ni saya cerita macam mana ada hubungan di antara saya dengan orang Cina di tanah Melayu. Macam saya sebut tadi, apabila orang Cina di tanah Melayu menjadi penyumbang terbesar, maka saya itu, dan dia telah pergi ke tiga tempat lah, iaitu Pulau Pinang, Ipoh dan Singapura. Dan ada gambar-gambar dalam ni yang saya kongsikan. Dan saya telah buat lobby lah, lobby untuk dapatkan duit. Dan kemudiannya satu surat khabar diterbitkan, iaitu Nanyang Siang Pao. Nanyang tu bermaksud selatan. Jadi Nanyang tu Nanyang Siang Pao yang kita biasa dengar lah. Nanyang Siang Pao ni adalah satu lidah rasmi bagi orang Taman Kanan. Dan kemudiannya disaingi pula oleh Sin Chiu. Sin Chiu Daily yang kita tengok dalam hari ni lah, hampa boleh cari dalam Google. Ini adalah dua lidah rasmi bagi geng-geng nasionalis lah. Dan kemudiannya Nanyang Siang Pao ni dijadikan satu alat propaganda Kuomintang untuk memberitahu apakah yang berlaku di negara China pada masa itulah. Dan orang-orang China di tanah Melayu pada masa itu, seperti yang kita tahu, memang dia, mereka memandang kepada negara asal suri mereka lah, iaitu negara China. Sebab mereka masih lagi yang tidak diberi apa-apa hak keistimewaan, mereka boleh, cuma boleh main menega dan bekerja lah. So macam hari ini kalau kita tengok dalam konteks masyarakat ini, kita tengok Bangla, Nepal dan lain-lain lah. So tak mustahil lah apabila Bangla, Nepal diberi kerajaan, kita akan tengok satu pola perubahan sosial budaya dan sosial politik di Malaysia satu masa nanti lah. So saya nasihatkan kepada kawan-kawan, tak payah lebih sangat dengan orang luar, apa halau lah daripada luar, sebab yang akan teruk nanti anak cucu kita. Resi lah. Lantak lah orang nak cakap apa kan, tapi efek dia adalah kita lah, orang Melayu di di Malaysia terutamanya. Okay. So semalam saya ada sebut juga tentang satu buku yang saya refer, iaitu buku Stephen Sterling yang bertajuk Lord of Rim. Okay, dan disebut, saya ada sebut tentang kenapa China, kenapa Jepun berperang dengan China. Dan punca utama yang disebut oleh Stephen Sterling ialah orang Jepun cuba nak menghapuskan apa ni, jaringan perniagaan yang ada di antara semua orang Cina di seluruh dunia. Dan antara sebelum berlaku Perang Dunia Kedua ni, ada lima family lah, lima keluarga yang menguasai sistem politik Jepun pada masa tu, yang berada di bawah Tokugawa. Dan mereka kemudiannya menubuhkan daripada kumpulan Zaibatsu. Apa boleh serta pemain daripada Jepun telah pergi ke Melaya dan cuba mengembangkan perniagaan. Dan dianggarkan ada pada tahun 1930 ada lebih kurang 40,000 orang Jepun yang telah duduk di seluruh Asia Tenggara.
Dan pekerjaan utama yang kita boleh tengok daripada segi rekod ialah apa ni? Basikal, kedai basikal dan jadi. Dan ada juga orang Jepun ni akhirnya berkahwin dengan orang tempatan lah. Macam hampa boleh baca, cari satu buku pelacur Jepun di Pulau Pinang yang diterbitkan oleh USM. Yang tu cerita lah. Isha Jepun ni dia adalah spy untuk mengkaji macam mana sistem politik sosio masyarakat sosio kehidupan orang Cina di tanah Melayu lah. Dan dalam buku Stephen Sterling tu juga menyebut menangkap orang Cina tadi dan mereka bunuh satu family. Benda tu dalam buku tu lah, tapi ada juga saya quote dalam buku saya lah. Okay. Kemudiannya okay, yang seterusnya kalau kita tengok dalam kisah gerakan 4 Mei di China pada tahun 1919 yang dilancarkan oleh para pelajar, benda ni adalah satu topik yang menarik apabila kita tengok 1919 ni adalah satu gerakan massa oleh para pelajar di China yang kemudiannya menjadi ikutan bagi kebanyakan pelajar di seluruh Asia Tenggara, iaitu di mana para pelajar ni apa ni, kebebasan, mendapatkan kebebasan dan tidak lagi berada di bawah sistem maharaja lah. Dan akhirnya gerakan pelajar ni telah di disusup dengan fahaman komunisme dan akhirnya menyebabkan apa ni, berlaku selepas kemenangan komunis pada tahun 1949 berlaku pula revolusi budaya di mana semua benda-benda artifak berkenaan dengan maharaja Cina dihapuskan, buku-buku yang berkaitan dengan sistem maharaja itu dihapuskan lah. Sampailah Deng Xiaoping naik sebagai presiden Cina pada tahun 1970, Deng Xiaoping telah menghentikan revolusi budaya dan cuba mengembalikan sejarah Cina walaupun dengan cara komunis. So banyak perkara yang menarik yang kita kena tengok lah dalam sejarah Cina ni sebab dia sangat dekat dengan sejarah orang Melayu, terutamanya pada tahun 1930 setelah sedang berlaku peperangan hebat di antara komunis dan Kuomintang. Kesan daripada sistem politik di Cina tu menyebabkan orang Melayu, selain daripada gerakan Islam yang saya sebut semalam, orang Melayu yang berada di luar negara, yang mengaji, yang belajar di luar negara telah melihat keadaan politik di Cina. Dan India pada masa tu telah balik ke tanah Melayu dan mula menyuarakan negara yang bebas dan merdeka lah, apatah lagi selepas Perang Dunia Pertama. Mereka melihat Jepun sudah berjaya mengalahkan Rusia. Itu antara kesan-kesan yang berlaku lah. Dan sebenarnya politik di Malaysia kalau kita tengok dia sangat berkait rapat dengan apa yang berlaku dengan dua dunia ni lah, iaitu dunia India dan dunia Cina. Kita ni cerita orang Melayu, kita duduk tengah-tengah. Kita satu negara yang kecil. Jadi nak tak nak kita akan terima tempias yang berlaku. Apa yang berlaku di China akan memberi kesan kepada orang Melayu di kat Malaysia lah. So kita boleh tengok lah. Sebab tu ada kajian geopolitik lah berpapasan dalam masa setahun dua ni. Kita nampak kajian geopolitik tentang China, hubungan Malaysia dengan China. So benda-benda ni sangat memberi kesan lah kepada kita sendiri. Okay. Yang lain tu apa boleh baca lah. Sini saya cerita secara langsung, tidak langsung lah. Okay, kemudiannya British pada tahun 1930, Sir Cecil Clementi telah mengharamkan kewujudan Kuomintang di tanah Melayu disebabkan sudah timbul cakap-cakap di kalangan orang Cina di mana kedatangan orang putih melawat ke tanah Melayu, mereka duduk dengar hearsay lah. Bila mereka main ke tanah Melayu, mereka main-main ke bandar-bandar besar, terutamanya macam Ipoh, Pulau Pinang apa semua, mereka kata ini tanah Melayu ke Cina. So pada masa itulah kata Rupert Emerson dalam buku dia Malaysia, Our Malaysia, telah mendakwa, orang Cina mendakwa bahawa tanah Melayu adalah wilayah mereka yang ke-21. Memang ada satu keinginan daripada Cina sendiri untuk mencinakan seluruh Asia Tenggara, termasuklah Indonesia, Thailand dan sebagainya lah. Tak apa, nanti saya akan upload ni dekat YouTube lah. Okay, selain daripada tu,
Apa yang membezakan Kuomintang dengan komunis ialah hubungan Kuomintang dengan etnik Islam Cina. Kalau kita tengok dalam politik ni, kita tengok macam kisah Uyghur yang telah diseksa oleh PKC, Parti Komunis Cina. Tapi sebenarnya ia berlaku adalah satu dendam yang lama lah, sebab semasa Kuomintang dan komunis berperang, orang Cina Islam, Islam Cina telah berpihak kepada Kuomintang lah. Dan ini bendera dia, bendera Maklik. Maklik ni adalah Ma tu stand untuk Muhammad. Kalau nak beritahu kat apa lah, Ma tu adalah surname ataupun pangkal nama bagi keluarga Islam yang keluarga Cina yang memeluk agama Islam lah. So Ma itu bermaksud Muhammad. Muhammad. So daripada Ma ni, kalau hampa tengok filem ada pelakon-pelakon Ma tu, mungkin dia dah mungkin dia untuk nenek dia Islam lah. Saya tak tahu lah Islam ke tak kan. Okay, so apa yang menarik ialah berkenaan dengan kisah Uyghur ni ialah mereka menguasai beberapa bahagian lah, iaitu Gansu, Ningxia dan Qinghai. Okay, dan dia ada ada beberapa tokoh kuat dalam keluarga Ma ni, iaitu Ma Qi, Ma Lin, Ma Bufang dan Ma Buqing. Ini antara tokoh-tokoh yang kuat lah. Dan seorang lagi lah Ma Hongbin yang menguasai selatan Gansu. Okey, so apa yang ada di kawasan etnik Islam ni di China ialah semasa China dikuasai oleh Chiang Kai-shek pada tahun 1930-an, mereka telah menemui jaluran minyak petroleum yang menyebabkan kawasan tu menjadi satu kawasan yang sangat penting kepada kepada China sendiri dan kepada Parti Kuomintang sendirilah. Dan benda ni telah dikawal dengan begitu ketat oleh kumpulan Ma ni tadi, sebab pada masa tu komoditi petroleum adalah satu komoditi yang sangat mahal, dan sampai hari ni pun memang dia satu komoditi yang mahal lah. So bila ada cerita pasal Uyghur apa semua tu, saya bukanlah tak ada rasa kesian, tak ada rasa efek apalah. Tapi sebenarnya kalau kita berpegang pada prinsip Marx, ekonomi yang menggerakkan sejarah, maka inilah yang sedang berlaku di China, terutamanya di kawasan Muslim China, di mana Beijing hendak menguasai China, nak menguasai minyak yang berada di kawasan Port Ma ni tadi lah. Okay. Kuomintang semasa perang yang terakhir 1949 akhirnya telah, walaupun kalah, pergi ke Taiwan dan kemudiannya telah menubuhkan kerajaan nasionalis Taiwan yang dibantu oleh Amerika lah. So Taiwan adalah satu base ataupun Formosa satu masa dulu nama dia, telah dijadikan sebagai satu base kepada Amerika lah untuk mengawal Laut China Selatan tu sendiri lah. Tapi ada kebaikan Kuomintang sendiri ialah akibat daripada pokok Islam ni menolong mereka, maka sebab tu di Taiwan kita boleh tengok Masjid Agung Taipei yang memang dibina khas untuk menghormati ataupun memperingati pejuang-pejuang Islam Cina yang telah bersama-sama berjuang dengan pokok Kuomintang untuk membebaskan negara Cina lah. Dan daripada sebab tu kalau kita nak dengan MCA, sebab tu kita nampak macam MCA ni seolah-olah mudarat yang kecil. Sebab mereka ni lebih pada dia kira-kira orang baik lah, kira-kira macam Cina yang baik lah. Okay, ni saya hurai lah dalam ni, dalam buku saya. Dan saya ulang lagi sekali lah pada kawan-kawan yang nak, saya akan cetak 20 buah saja. Lepas tu saya akan tamatkan cetakan ni dan saya takkan cetak dah. Lepas ni kalau apa nak cari, carilah. Apa pilih cari tak mana-mana pun, apa jenis cetakan cetak lah. Saya nak tamatkan lah cetakan ni. Okay, seterusnya, okay, apa yang menarik pula, kalau hampa baca dalam satu buku tulisan CP Fred Jarak, The Third China. CP Fred Jarak pernah mengandaikan bahawa di dalam 30 tahun akan datang, yang buku dia tulis tu ialah tahun 1965, dia kata 30 tahun akan datang daripada tahun 1965 itu akan berlaku perubahan di dalam sistem politik China
di tanah Melayu, sekiranya satu parti yang mampu menjaga kebajikan pengundinya. Maknanya kata ni ramalan yang dibuat oleh CP Fred Jarak. 30 tahun akan datang, daripada buku yang ditulis tu akan berlaku satu perubahan di dalam masyarakat Cina, di mana orang-orang Cina akan beralih arah menyokong DAP. Sebab tu saya, bila orang cerita saya politik, saya bukan kata saya ramalan saya tu 100% betul, tapi kalau kita faham, kita rajin membaca, kita akan nampak apa yang berlaku step by step lah dalam politik Malaysia. Dan memang keadaan tu sedang berlaku lah. Tapi ramalan dia tu lari sikit lah, sebab 1995 kan MCA pun tengah kuat lagi. Tapi kalau kita tengok orang kata perubahan politik, landscape politik masyarakat Cina tu, memang kita akan nampak lah dalam 3 kali PRU sebelum ni. Apabila DAP yang menjadi satu parti sosialis liberal, satu parti yang memperjuangkan masyarakat kelas bawahan, hari ini telah menjadi salah satu parti yang menguasai kerajaan lah. Okay, so okay, ada lagi satu buku yang ditulis oleh William Pickering. William Pickering ni the Chinese Protectorate. William Pickering seorang yang melindungi China lah. So apa yang saya cerita ni, sebut nama-nama ni, apa boleh cari dekat Wikipedia, apa boleh baca secara langsung lah. Macam William Alexander Pickering ni seorang penterjemah ataupun orang tengah di antara kerajaan British dengan masyarakat Cina di tanah Melayu, yang telah dilantik untuk menjaga kebajikan orang-orang Cina lah. Ni saya skip, saya tak cerita habis kan. Saya akan skip lah. Pada pandangan British, sehingga kemerdekaan, British menganggap bahawa orang Cina yang duduk di tanah Melayu sebenarnya tidak akan duduk menetap di tanah Melayu dah. Yang menyebabkan British mengambil keputusan untuk membiarkan orang-orang Cina ni duduk di bawah kapitan masing-masing lah. Dan kapitan ni tadi ni akan berjumpa dengan sultan-sultan Melayu, maknanya melaporkan apa yang berlaku dalam masyarakat Cina lah. So disebabkan tidak ada satu undang-undang yang keras memegang depa tu, macam kita lah dengan Bangla, kita tak ada satu undang-undang yang seperti tengok dengan Port Bangla Nepal ni, kita biar. Lama-lama depa jadi bawah dan akhirnya depa tuntut lah apa yang depa rasa patut. So benda ni bahaya sebenarnya. Bukan bahaya kepada generasi kita, tapi dua generasi akan datang. Okay. So apabila berlaku perubahan drastik di China, British sebut dia, mereka rasa menyesal lah sebab mereka tak kontrol daripada awal. Dan akhirnya mereka twist, dan beban tu tadi ni akhirnya diletak kepada pemimpin Melayu lah, iaitu Ong Jaafar dan Tunku Abdul Rahman lah, yang menyebabkan orang Melayu pada masa tu berasa terkilan jugalah. Kesedaran politik orang Melayu baru bermula tahun 1930-an, tetapi secara besarnya ialah, secara orang kata terkejut tu, ialah selepas Perang Dunia Kedua lah. Yang tu memang satu hentakan kuat lah kat orang Melayu, yang menyebabkan orang Melayu merasakan bahawa pentingnya memperjuangkan hak-hak politik orang Melayu sendiri di tanah Melayu, sedangkan China sudah lama memperjuangkan hak-hak kebajikan dan politik di tanah Melayu sejak tahun 1900 lagi. So kita ada satu gap yang sangat panjang, dan kalau kita tengok perubahan penyatuan masyarakat Melayu hari ini, sebenarnya adalah satu benda yang normal lah, yang normal, yang sudah dicapai oleh masyarakat Cina 30 tahun ataupun 40 tahun dulu lah, di mana mereka melihat tanpa penyatuan, iaitu apabila berlaku perbezaan di antara komunis dengan komintang menyebabkan masyarakat Cina berpecah belah, maka dia buat satu keputusan. Tokoh-tokoh Cina ni mengatakan bahawa kita tidak perlu, walaupun kita mempunyai ideologi yang berbeza, tetapi perjuangan untuk kepentingan kaum adalah lebih utama dari memperjuangkan hak-hak peribadi. Itu yang berlaku dalam masyarakat Cina, terutamanya selepas kedatangan Jepun lah. Sebab masa zaman Jepun ni, nasionalis Kuomintang ni telah berpihak kepada pihak Jepun, dan
ditentang oleh komunis lah. So, sebabkan tu komunis sangat bengang gila lah. Tentang dia lah. Okay. Sebenarnya dalam dalam bab nah, saya ada cerita tentang suku kan. Bab 7 saya ada cerita tentang siapakah Cina seberang laut lah. Sebenarnya orang Cina dia tak suka hangpa panggil dia imigran. Kalau hangpa panggil dia Cina Nanyang, seberang laut. Cina seberang laut. Panggil macam tu lah. Kalau hangpa panggil imigran tu, dia macam apa panggil dia apa, something lah. Okay. So, dekat Malaysia, kita ada beberapa suku yang terkenal lah. Antaranya ialah Hokkien, Fuchu, Hakka, Teochew dan beberapa lagi lah. Ni ada saya jelaskan dalam buku saya. Okay, so apa yang menariknya, apabila kita kenal suku-suku kaum ni, suku-suku yang berada dalam China ni, oh, kita nampak macam mana mereka buat bisnes. Okay, contohnya macam Hokkien, dia akan buat bisnes laut. Maknanya kata, apa yang berlaku di tepi laut, maknanya bisnes kapal ke, nelayan ke, apa ke, ini bisnes yang dikuasai oleh orang Hokkien. So, bila bisnes dikuasai oleh orang Hokkien, orang Teochew takkan masuk. Orang Hakka pula, dia akan bertumpu kepada kepada perlombongan. Sebab tu Cina Hakka ni, dia Cina yang keras. Okay, maka satu perkara baiklah. Ya, betul. Yang ni memang saya setujulah dengan persoalan sekarang ni ialah mufakat nasional. Itu saya setuju. Saya setuju dengan cadangan daripada saudara Azlan Syah Hamdan. Tapi dalam konteks politik, ada terutama di peringkat tersalah. Tapi di peringkat masyarakat, peringkat bawahan, kita hari ini kita kena bersatulah tanpa mengira pandangan dan ideologi. Cuma siapa yang nak bawa tu yang penting. Itu yang paling utama. Sebab kita tak ada hidden hand macam China. Tak tahulah, setakat saya duk baca kajian-kajian yang ditulis berkenaan politik Malaysia, terutamanya politik orang Melayu lah, kita tak ada satu dewan yang mengawal sosial, ekonomi. Kita tak ada. So kita macam, sebab tu kita berpecah belah dan kita loose. Kita punya pegangan tu tak kuat. Okay, balik pada cerita tadi. Hakka, kemudian Teochew ni dia akan buat bisnes perucutan. Hailan pula dia akan buat bisnes kedai makan lah. So mereka dah ada satu sistem perniagaan di mana mereka dah pecah-pecah lah. Ini hang punya family, ini hang akan jaga yang ni. So pokok-pokok lain takkan masuk. Tapi macam kita, kalau kita tengok masyarakat Melayu, orang Melayu sendiri kita kalah dengan kedai petani, dengan kedai mamak kan, daripada segi bisnes makanan kan. Kalau daripada segi peruncitan, daripada segi pemborongan pula, kita kalah dengan orang Cina. Dan daripada semua, iaitu kita suka dengki buat santau dan lain-lain. Tapi sebenarnya benda tu berlaku dalam semua masyarakat. Dalam masyarakat Cina sendiri pun mengaku berlaku. Di mana kalau satu Cina Hakka cuba buat bisnes peruncitan di dalam kawasan yang ditentukan lah eh. Contohnya macam dekat Lostak ni, kalau kawasan ni dikuasai oleh orang-orang Teochew, Cina Hakka, dia memang kena pulau gila-gila. Barang takkan hantar, Cina-Cina pemborong ni takkan hantar barang kat Cina Hakka ni. Dia persaingan dia macam tu. Itu yang membezakan mereka lah. Okay. Apa ni? Adakah dasar elite komunism yang berpakat untuk menjatuhkan national socialism memberi kesan kepada tanah Melayu? Kolonial menghubungkan dengan buru-buru ini manipulat buruh dan mentang untuk manajemen. Dan manajemen dan jepun untuk memperkenalkan daripada kapitalisme komunisme. Okey, soalan ni deep juga kan. Saya pun bahasa-bahasa tinggi ni saya pun tak mahir juga ni. Okey, tapi apa yang saya faham secara realistiknya Jepun dia menghapus, dia cuba nak menghapuskan networking Cina sebab dia hendak menguasai pasaran di Asia Timur. Di Asia Timur sebab Jepun sejak naiknya Tokugawa,
daripada segi ekonominya, mereka terpaksa bergantung kepada China untuk produk makanan, pakaian dan lain-lain lah. Dan bila satu orang kontrol, dia jadi monopoli, maka harga barang tu melambung tinggi, yang menyebabkan Jepun menganggap bahawa tak ada cara lain lah. Bila bersaing dengan cara ekonomi pun kena boikot. Sebab kalau kita tengok filem-filem lama kan, mereka kena boikot kan. Bila mereka boikot kedai, orang China boikot kedai-kedai Jepun ni, yang menyebabkan orang Jepun merasa jalan tak akhir ialah berperang lah. Habis kita buat benda baru. Tapi matlamat yang sama lah, iaitu Jepun hendak menjadi monopoli. So in the end, kapitalisme tu tetap berlaku lah dalam masyarakat Jepun sendiri. Dan hari ni kalau kita tengok Jepun, apabila selepas kalahnya Perang Dunia Kedua, mereka telah jadi satu masyarakat kapital, iaitu dalam bidang bidang teknologi. Dan mereka menjadi negara, kalau kan, negara nombor satu yang menjadi kuasa kapital bidang teknologi kan. So kapitalisme ni tidak sebenarnya, semua orang akan jadi masyarakat kapitalisme lah. Okay, elak komunisme yang berpakat tujuan nasionalisasi memberi kesan pada tanah Melayu. Okay, yang tu memang memberi kesan lah kepada kita. Sebab kita tak tahu apa. Sorry to say, orang Melayu sampai hari ni pun masih lagi tak faham apa itu konsep politik. Masih lagi tak tahu apakah yang patut dibuat dalam politik. Dan kalau kita tengok ahli-ahli politik kita pun macam tak ada arah. Yang mereka tahu, mereka nak jadi ahli parlimen, mereka nak jadi adun, mereka nak buat projek, mereka nak buat duit. Tu selagi dia boleh makan, dia makan. Saya minta maaf cakap lah, sebab saya pun dah masuk kedua-dua belah parti. Belah kanan pun masuk, belah kiri pun masuk. Saya tengok sama lah. Yang ni masalah yang berlaku dekat Malaysia lah. Dan sebabkan tu, kita yang di peringkat bawahan ni, kita jadi macam lemah perut lah. Kita jadi macam, sebenarnya apa benda nak buat ni? Dan kita tidak diajar apa itu kepentingan politik. Ini yang berlaku lah. Berbeza dengan masyarakat China, di mana semenjak ada elemen komunis tu tadi, 1920-an lagi, kalau kita baca banyak catatan, ideologi komunis dan ideologi nasionalisme tu tadi ni cuba diterap masuk dalam sistem pendidikan masyarakat China di sekolah dan sekolah-sekolah sekolah-sekolah umum lah. So pendidikan politik tu dah berlaku pada tahun 1920-an lah. Tapi sistem pendidikan politik di bagi orang Melayu ni sampai hari ni tak ada. Dan apabila saya pun tak setuju sebenarnya dengan undi 18 tahun, sebab kita belum lagi matang dalam berpolitik dan tak tahu hala lagi apa benda aku nak undi ni. Apakah kepentingan-kepentingan yang nak dibawa kepada masyarakat Melayu khasnya. Kalau kita berpegang pada prinsip kita ini adalah satu bangsa, bangsa yang besar, bangsa majoriti, bangsa tuan. Tapi apakah apa prinsip dan perjalanan ataupun pegangan yang betul-betul kita nak pegang, daripada segi ekonominya, daripada segi sejarahnya, daripada segi masyarakat, daripada segi ekonomi apa ni, sosialnya macam mana. So kita tak ada satu guideline lah. Macam China dia dah ada tau. Kalau aku baca buku The History of MCA tu, dia dah cerita, saya extract benda tu, saya lukis balik dan saya pernah share lukisan tu. Dan saya dengan kalau hampa biasa tengok lukisan yang saya biasa lukis tu, kita boleh nampak macam mana buat struktur masyarakat dia. Perangai sebiji macam anak-anak Cina, orang Cina. Tapi orang Melayu ni dia berselerok. Dan masalah kita ialah saya sembang dengan saya pergi Indonesia. So Cina ni dia Cina etis. Tak apalah, dia tak ada agama tu satu hal lah. Betul kami duduk bincang pasal, tiba-tiba bercakap pasal undang-undang, pasal orang Melayu tak puas hati dengan China, pasal rasa terkesan. Dia kata kat saya satu perkara yang saya tak nampak lah, yang selama ni saya tak nampak. Iaitu dia kata sebenarnya orang Melayu pada pandangan dia telah dihimpit dengan dua undang-undang, iaitu undang-undang syariah dan undang-undang sivil. Sedangkan masyarakat bukan Islam hanya termaktub bawah undang-undang sivil. So kita ni kena apit dua undang-undang yang menyebabkan kita, aku nak buat agama ke aku nak buat sivil? Bila aku buat agama, aku kena kat sivil. Bila aku buat sivil, aku kena kat agama. Yang tu yang menyebabkan kita jadi macam stres tau. Sebenarnya nak buat apa sebenarnya pemimpin kita ni? Okay, nak buat apa sebenarnya? Kalau nak buat Islam, buat cara Islam betul-betul. So kita serang masalah dia yang teruknya kita. Yang Cina tu katalah, ni Cina yang tak ada agama, yang duduk di negara Cina, duduk di Beijing, tapi dia membaca tentang
Malaysia. Saya tak tahulah, mungkin dia ni askar ke spy ke, maklum lah. Okay, yang tu satu lah. Kemudiannya, apa yang saya nampak lagi ialah, dari segi selepas saya tulis buku ni, ialah betapa kurangnya kita mengenali sistem masyarakat China lah. Mungkin ada pendapat, kalau kita tengok dari segi politik, selama tempoh 50 tahun antara perkataan UMNO dengan MCA, kalahnya BN, baru hari ni kita nampak orang mula bercakap dengan agak terbuka apakah yang berlaku lah sepanjang tempoh tersebut. Dan saya sendiri pun memang bila saya baca, saya pun frust dengan keadaan yang berlaku. Dan saya tanya dekat kawan-kawan saya ataupun siapa-siapa yang selalu saya duduk berceramah, saya tanya secara terbuka lah. Saya tanya, apa ada tak? Kita cerita macam kita dalam Melayu, adakah kita ada sebidang tanah? Kita sendiri, apa tanya diri apa masing-masing, ada tak sebidang tanah? Nak kata apa tuan? Tuan apa, kita tanah pun tak ada. Tuan apa macam tu? Ada tanah kita jual kat orang. Dan akhirnya kita menangis di bumi sendirilah, di atas kesilapan kita lah. Okay, dan dulu saya dah tulis adakah bab 7 saya tulis perbandingan sifat antara Cina dengan Melayu, dan saya fokus kepada adakah orang Melayu malas. Benda ni saya dah sebut. Lo ni baru duk kecoh kan. Ada disebut oleh GWE ni muka dia. Ni apa cara dia tulis dalam Wikipedia, dia ni orang yang memberi nama Indonesia. Inilah orang dia. Indonesia dapat nama daripada dia ni lah. So okay, dalam satu petikan dia kata, pada tahun pada zaman Sultan Hussein dan Temenggung Johor siapa ni? Okay, dia kata di Singapura, GWE kata beliau memandang golongan pertama ini sebagai pemalas, iaitu golongan raja-raja pembesar sebagai golongan yang malas. Dia menyatakan bahawa golongan kedua pula, iaitu golongan rakyat, adalah lebih rajin kerana terkesan dengan keadaan di Singapura. Ni zaman Sultan Hussein Singapura. Dia kata, namun seorang buruh Melayu menerima $3.50, 50 sen lah, sebulan, manakala buruh India menerima $4, manakala China menerima RM4.50. $50 $18.40. Maknanya kita ni sampai hari ni pun, bukan kata hari ni kita dibezakan daripada segi gaji, tapi benda ni dah berlaku 1840, berapa tu tak dah. So kita ditindas secara tak langsung lah. Masalah orang Melayu dikatakan malas ialah sebab ketidakmahuan mereka bekerja di dalam ladang-ladang milik British. Sedangkan ladang-ladang milik China, orang-orang China tadi, tukar-tukar China, kapitan kota China, mendapat tenaga buruh daripada imigran China yang dimasuk ke tanah Melayu dengan pelbagai cara. Pada dasarnya, orang Melayu tidak mahu terlibat secara langsung dengan apa jua pekerjaan dilakukan oleh Barat. Laporan-laporan Research Settlement Gazette 1839 dan 1843 telah memberikan kenyataan sebenar tentang tenaga buruh yang pada akhirnya membawa kepada terma Melayu itu bangsa malas, dan menjadi kebiasaan kepada orang Eropah dan China bahawa orang Melayu itu pemalas kerana sikap Melayu yang tidak mahu menerima faedah-faedah yang ditawarkan kepada mereka. Okay, akhirnya gelaran pemalas ini kekal hingga kali ini kerana tiada pihak yang bertanggungjawab tampil mempertahankan hakikat bahawa orang Melayu tidaklah pemalas seperti yang disangka. Ini kata seribu malas. Dua pendapat inilah. Okay, tapi L. Wheeler dan B.W. Hoder pula menyatakan bahawa orang Melayu sebenarnya tidak mempunyai pelajaran yang tinggi dan amat berpegang teguh kepada agama Islam dan kurang dipengaruhi oleh dorongan material. Okey, antara tahun 1931 hingga 1970 berlaku pertambahan bandar secara pesat hasil daripada perancangan kerajaan untuk menghubungkan tanah Melayu. Okey, jumlah kaum Cina di tanah Melayu daripada tahun 1931 hingga 1957 adalah sebanyak 62% berbanding orang Melayu yang tinggal di bandar hanyalah 20%. Okey, antara sebab kurangnya orang Melayu tinggal di bandar selain daripada yang dinyatakan di atas ialah mereka terbiasa dengan kehidupan desa dan merasa selesa dengan keadaan tersebut.
Dalam buku Raja Mohammad Effendi, Perbandaran Orang Melayu, buku ni saya baca taklah menarik sangat, tapi ada satu quote lah yang saya rasa patutlah kita tengok, ialah Arab Winston menyatakan bahawa orang Melayu apabila dia hendak berniaga di bandar pada tahun 1930-an nak sampai ke perang tu, dia akan dihalau oleh orang Cina dan orang India. Atas semua faktor itulah menyebabkan orang Melayu begitu perlahan mengejar kemajuan ekonomi. Ini antara benda-benda yang berlaku lah kepada orang Melayu sepanjang tempoh sebelum Perang Dunia Kedua. Tapi ada faktor lain lah, iaitu faktor kita tidak dibantu oleh golongan bangsawan. Ini saya cakap secara jujur, saya cakap secara kajian, saya tidak berpihak, saya berada di tengah-tengah seboleh-bolehnya lah. Dan itu yang menyebabkan munculnya buku tulisan apa nama buku tu, Konsep Wira Dalam Kehidupan, yang diterbitkan oleh SIRD, yang boleh cari ya. Dan dia orang yang mempertikaikan, penulis tu dia pertikailah, dia kata sebenarnya pembesar-pembesar Melayu semasa berlaku penentangan di tanah Melayu adalah bukan hendak memperjuangkan hak-hak orang Melayu, tapi lebih kepada perjuangan diri sendiri lah, iaitu hendak mempertahankan kutipan cukai yang sudah tidak lagi dipa lah. Tapi kalau kita tengok daripada sudut tu, saya pun bersetuju penulisan-penulisan barat, iaitu kolonial-kolonial yang berada di tanah Melayu sepanjang tempoh 1900 hingga 1940, kuasa Sultan-Sultan Melayu dan pembesar-pembesar Melayu telah ditakbir ataupun diserahkan kepada British secara jelas. Hanya Sultan Melayu diberi dalam hal-hal adat istiadat dan agama Islam. Itu saja. So pada masa itu juga kita tidak ada satu kesedaran, dan kita, dunia kita tu tak buka. Hanya segelintir pelajar saja yang berjaya, iaitu anak-anak raja ni dihantar ke luar negara untuk belajar di Eropah. Kemudiannya tidak membawa balik kemajuan tu kepada masyarakat kelas bawahan. Dan mereka ni kebanyakannya dilantik sebagai MCS. MCS ni civil servant lah. Melayan civil servant. Ini kalau kita compare dengan Thailand zaman Vajiravut dan Chulalongkorn. Chulalongkorn telah menghantar 30 pelajar orang bawah, 30 orang biasa ni hantar ke Eropah, dan mereka ini balik membawa satu budaya konsep baru, iaitu pemodenan lah. Tapi pemodenan yang mereka bawa ialah mereka cuba nak hapuskan sistem monarki, dan mungkin disebabkan tu Sultan-Sultan Melayu menganggap bahawa tidak perlu kot nak bawa orang kelahiran dihantar ke Eropah, sebabkan kesan-kesan tadilah. So dia ada give pro dan cons lah benda ni. So ini dua perkara yang hampa timbang sendirilah. Saya duduk tengah-tengah, dan sebelum-belumnya saya tak mau set mana-mana lah. Tapi kalau saya melihat daripada kacamata saya sebagai rakyat, saya rasa pembesar Melayu dan Sultan Melayu pada masa itu tidak memberi apa-apa bantuan kepada masyarakat Melayu di kelas bawahan, dan tidak faedah ataupun peluang untuk masyarakat rakyat ni untuk bangun dalam bisnes. Itu daripada kacamata rakyat. Tapi daripada kacamata saya sebagai seorang sultan, saya rasa tak penting, sebab benda ni akan bagi kepada saya sendirilah sebagai seorang sultan. Di mana negara-negara yang kira kita tengok macam Turki, apabila Turki muda, pokok-pokok Turki muda yang dihantar ke Eropah belajar ni akhirnya menggulingkan Sultan Hamid. So benda macam ni ada pro and cons lah macam saya kata. Okay, apa ni? Ada possibility Asia panggil sebagai superpower tersendiri, tidak lagi bergantung pada Amerika atau China. Untuk masa sekarang pun pasal pula Spatsley masih bergantung pada Commonwealth Amerika. Apa pemimpin kita macam Iraq, Libya dan Syria. Okay, sebenarnya dalam persoalan ni lah, pada saya, ini pendapat saya, sebenarnya kita negara ASEAN sejak dahulu, bukan hari ni, bukan bila wujudnya China, negara China Amerika,
Malah sejak dulu lagi, bila adanya tamadun-tamadun besar di dunia, tamadun Rom, tamadun Parsi, tamadun Cina, tamadun India, kita tetap, orang kata, kelas kedua lah. Masyarakat kelas kedua yang berada dalam superpower ni. Sebab kita kena tengok kita punya saiz, geografi kita. Sebab negara Cina dia ada 300 berapa bilion rakyat. Indonesia ada 300 juta. Kita baru ada 32 juta. So macam mana kita nak ada nak jadi superpower? Kalau ASEAN sendiri nak naik, kita ada masalah-masalah tertentu daripada segi sejarahnya sendiri dan daripada segi agama pun satu faktor yang menjadi susah untuk semua negara-negara ASEAN yang bersatu lah. Dengan Indonesia pun kita gaduh kan, nak satu je mana kan. Pasal bukan benda-benda besar pun, sikit bola kan. Nak tahu benda-benda yang sangat susah lah untuk melihat penyatuan ASEAN sebagai satu superpower. Bagi itu pendapat saya lah. Tapi untuk dalam konteks macam dia soalan ni, dia kata tidak lagi bergantung kepada Amerika dan China, saya rasa pun susah. Bukan susah macam mana, sebab kita tak ada satu duit yang kita boleh sepakat. Kita nak pakai satu duit ni dengan sandaran apa? Kita nak sandaran emas. Tapi kalau kita tengok Amerika pun, dia dah macam duit dia pun dah tak ada nilai dah sekarang kan. Dan dia pun tidak bersandar kepada emas. So kalau ASEAN nak buat, adakah boleh disepakati benda ni? So saya rasa benda ni sangat susah lah dari segi ekonomi, dari segi ketenteraan sendirilah. Sedangkan kedua pun kalau tengok, Thailand awal-awal lagi dah buka pintu untuk Jepun menyerang tanah Melayu. Dan saya rasa tak mustahil lah Thailand akan buat lagi sekali. Sebab mereka memang sampai hari ni mereka berpegang pada prinsip bahawa negeri-negeri utara adalah hak mereka lah. Mereka nak balik. Kalau apa baca dalam penulisan-penulisan orang Siam, orang Thai, mereka memang nak empat negeri ni supaya masuk balik ke dalam Thailand lah. Okay, untuk masa sekarang pun pas Pakli eh. Okay. So apa lagi? Dah terbiasa dari zaman dulu, cukup makan, cukup pakai, okey, syukur dengan apa aja. Sebabkan sikap semacam tu dikatakan Melayu malas, apa pandangan? Okey, betul lah, disebabkan memang orang Melayu ni bersikap cukup apa yang ada dan lebih mementingkan akhirat, maka disebabkan tu dikatakan malas lah. Dan benda ni sebenarnya kalau kita tengok dalam konteks gerakan Islah, iaitu apabila berlaku pertentangan di antara kaum muda dengan kaum tua, yang dipelopori oleh kaum muda ni, dipelopori oleh Syekh Tahar, Jalaluddin, Syekh Tahar Jalaluddin, Syekh Al-Hadi dan beberapa tokoh lagi lah kan. Mereka ini cuba membawa satu pandangan ataupun paradigma daripada Syekh Jalaluddin Al-Afghani, Muhammad Ali Ridha dan beberapa lagi tokoh di negara Arab lah. So pada pandangan mereka, mereka pun sebenarnya, Syekh Al-Hadi pun kata bahawa orang Melayu malah. Sebab dia melihat bahawa orang Melayu ni tidak begitu mementingkan materialism. Sebenarnya malah ni bukan kata tahun apa ni, sekarang kan, malah disebut oleh pokok-pokok kaum muda lah, macam Syekh Al-Hadi lah. Apabila dia kata dalam satu penulisan, iaitu Majalah Guru yang diterbitkan pada tahun 1935, apa boleh baca dalam Progresif, tulisan Talik Samad, buku pelik ni jauh. Apa boleh baca artikel dalam tu, dia kata, Syekh Ali kata, hari ni orang Melayu duduknya di Jabatan Victoria di Singapura. Apabila masuknya orang Cina, tanah-tanah di kawasan ni sudah menjadi mahal. Dan kemudiannya orang Melayu berpindah ke Kallang Street disebabkan tidak mampu lagi untuk membeli tanah dan membeli rumah. Tapi orang Melayu masih leka dan duduk saja apabila melihat keadaan ni. Adakah satu hari nanti kita akan duduk di Papua Negeri? Maknanya orang Melayu ni makin ke belakang, ke belakang, belakang dan akhirnya duduk di Papua Negeri. So dalam konteks apa yang dicuba disampaikan oleh Syekh Al-Hadi, kalau kita tengok dia kata, bila dia kata Melayu malas, bukan malas bekerja tapi malas hendak berusaha lebih. Maknanya kita nak bersaing. Bila kita dah tengok dah benda tu, Cina dah boleh buat rumah apa semua, tapi kita tak apalah nak buat. Itu yang dimaksudkan dengan malas. Bukan malas semua orang. Kita orang Islam, kita kena pagi sembang subuh, kita keluar, kita cari makan apa semua. Tapi cara kita cari makan ialah mencukupkan untuk diri kita saja, bukan untuk keseluruhan masyarakat.
Itu yang berlaku daripada dulu sampai sekarang lah. Sebab kita punya prinsip, kita pegang bahawa pucuk paku ada belakang rumah, ikan ada dalam sungai, ayam ada belakang rumah. So, hasil aku boleh makan, sudah. Kalau bahasa kasar orang Kedah, dia kata boleh makan, boleh main, cukup lah. dah kahwin kan? Dah kahwin, nah, cukup apa yang ada, sudah. Dan rumah ada, cukup lah. Ada rumah ni, nak rebah-reban. So, kita tak ada satu persediaan untuk memberi jaminan kepada generasi masa depan. Contohnya macam kita nak sediakan rumah kan untuk anak-anak, kita nak sediakan satu saving untuk anak-anak. Dan benda ni pun masih lagi berlaku lah. Kalau kita nak buat saving, kita kena kerja lebih. Maknanya kita kena dua kali kena kerja. Itu yang dikatakan dengan malas tu tadi. Bukan malas. Malas hendak berusaha lebih. Itu pandangan yang saya cuba nak sampaikan lah. Saya harap menjawab lah. Dan pentingnya kalau kita tengok dalam konteks agama ialah Nabi sendiri menganjurkan supaya orang Islam jadi orang kaya. Apabila orang Islam kaya, barulah ia dipandang mulia oleh orang-orang bukan Islam. Dan apabila orang Islam itu kaya, maka dia boleh membantu keseluruhan jentera hidup orang Islam itu sendirilah. Kalau semua orang cakap semua orang Islam sekadar lah, cukup lah apa yang ada, habislah. Macam mana Saidina Uthman, kalau kita tengok sahabat-sahabat Nabi, semua yang ada yang kaya, kalau semuanya main dengan keadaan lah, cukup apa yang ada, macam mana mereka nak beli telaga 3 biji daripada Yahudi untuk selamatkan orang-orang Madinah pada masa tu. Benda-benda ni kita kena kena implement lah, maksudnya. Malas yang pada saya lah ialah bukan malas kita tidak bekerja, tapi malas dan mencapai satu tahap yang boleh digeruni dan dihormati oleh orang bukan Islam. Sedangkan Allah Ta'ala tu bagi kita satu kelebihan yang tak ada pada orang lain, pada orang bukan Islam, iaitu kita ada kelebihan doa. Cih, aku ni dah macam ceramah agama pula. Okay. Okay. So, ni pun dah kelain dah. Macam dah kelaut jaya kan. Okay, so apapun, kepada kawan-kawan untuk yang penghabisan eh. Saya pun ada cerita juga tentang susu apakah Cina. Dia saya pun ada up dekat saya punya page dekat Jalan Melayu. Dan topik ni telah menarik beberapa orang Cina untuk bergaduh dengan saya lah kan. Tapi saya tak layan pun, lantak dia kan. Apa yang penting ialah orang Cina ni memang dia ada satu keinginan, iaitu menguasai tanah Melayu lah dan Indonesia. Kalau dalam konteks tanah Melayu ni, yang saya buat research selama hari ni ialah sejak tahun 1740 lagi orang Cina cuba untuk menguasai tanah Melayu lah. Dan dalam kajian saya tu, macam perang 1821 tu adalah detik kepada permulaan orang Cina hendak mengambil tanah Melayu dengan cara perang. Kalau kita faham dalam cerita perang Kedah Siam tu, sebenarnya Cina bukan Raja Siam. Tu ada satu perbincangan yang panjang lah. Tapi selepas perang Kedah Siam tu, berlaku perang Larut di Perak yang menyebabkan berlaku termenterinya perjanjian 1874. Lepas tu kemudian perang Kota Lukut, perang Kelang, dan ada satu perang mini lah, perang kecil di Pahang. Tapi di Johor, disebabkan berlaku keadaan tu apabila naiknya Maharaja Bakar sebagai Sultan Pahang yang baru, melihatkan kepada keadaan-keadaan yang berlaku di negeri, maka Sultan Johor akhirnya telah membuat satu keputusan untuk mengadakan sistem kangkar, iaitu berkongsi jumlah hasil biji timah di antara orang Cina dengan Sultan Melayu lah. Dan sampai hari ini pun kalau kita tengok Johor, sebenarnya Johor mengamalkan satu prinsip, iaitu berkongsi lah. Mungkin ada 60-40 ataupun 70-30 lah. Semua ni sebab kalau kita baca dalam buku The History of Malaysia tulisan Barbara Andaya, Sultan Maharaja Bakar, dia kata, saya buat semua ni adalah kepentingan untuk bangsa saya, iaitu bangsa Johor. Dan saya tak peduli dengan orang lain, disebabkan negara lain tidak mengiktiraf saya sebagai pemerintah dari Johor. Dan Johor adalah Johor dan selalu jadi Johor. Saya benda tu yang saya jadi macam, oh, saya suka Johor lah. Walaupun saya duduk cakap Kedah kan, tapi disebabkan prinsip tu saya macam, oh, best lah Johor ni kan. Dia macam, Sultan Johor ni ada satu elemen yang
apa pun dia pun dia buat, dia akan utamakan rakyat dia dulu. So okay, so kepada kawan-kawan saya, itu yang penutup eh. So saya nak buka lah kat kawan saya, saya nak buka, siapa yang nak belum lagi dapatkan buku saya ni, saya nak malam ni adalah untuk memerhatikan cetakan lah. Saya akan cetak 20 saja, kemudiannya saya akan tamatkan cetakan untuk Tanah Baru Negeri Selatan. Dan insyaAllah dalam masa 2 tahun daripada sekarang kot, ataupun mungkin lebih awal, saya akan buat sambungan yang kedua lah. Tapi bagi saya selesai dulu sikit aktif saya dengan sejarah UMNO yang dulu lah. Saya, kita, bukanlah saya nak politik, tapi memang UMNO yang memerintah kan. Tapi, so bagi saya masa saat, saya nak hilangkan perasaan sedih saya tu, barulah saya akan start menulis balik lah. Sebab kalau hendak baca politik Melayu, kita kena apa yang ditulis oleh orang Cina, politik politik Cina lah. Ada banyak buku yang menceritakan tentang keadaan politik Cina, antaranya ialah Chinese Politics in Malaya, tulisan diterbitkan oleh UKM, lepas tu 13 Mei, dan ada beberapa buku lagi lah, lagi macam buku literatur saya, apa ni, keretan, tu semua benda yang yang sangat memberi kesan kepada kita sampai hari ni. Tapi ditulis orang Cina. Kalau hangpa nak baca buku politik Malaysia, carilah penulis-penulis Cina, sebab mereka tidak bias, mereka tidak menutup apa-apa cerita, dan mereka tak tak berpihak pada mana-mana lah. Setakat saya baca ni, basically Kua Kia Song saja yang berpihak kepada DAP, dan dia sangat bias lah. Tapi yang lain-lain tu, mereka sangat berpegang kepada prinsip sejarah itu sendiri. Okay, so harga dia RM30 lah. Memang saya jual RM30 selama hari ni. Saya jual RM30 saja, tak termasuk pos. So pada kawan-kawan yang nak, saya hanya buka 20 saja, dan lepas tu saya akan tamatkan percetakan buku ni. Okay, so sekian daripada saya. Terima kasih kerana menonton. Saya harap menjawab soalan. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.